Nenek dah marah. Apa abang ajar tu? Kena kereta tadi macam mana? Arif punya dah settle, Mama punya dah settle. Yap. Arif, sini. Okey. Sana sikit Mama tak nampak. Okey, sini sini. Okay, hari ni kita orang nak pergi Eco Shop pula dah. Kita orang nak pergi Mr. Dollar. Ina ada sikit lagi Ina punya apa namanya? Ina punya voucher Ina nak guna. So and yeah. Kita orang nak pergi kat sanalah, nak pergi ke Mr. Dollar. Kita orang singgah dulu nak makan dekat Hari-hari Mau. Okey. Jom ada Ina, Nana semua. Hai. Mama ada nak minta jalan tadi. Nenek dah marah. Satu dah. Nak mana? Nak tu. Abang dia nak gula melaka aiskrim. Aina. Mana? Ni berapa? RM5. RM5. Aina juga. Aina juga? Ha. Kakak nak juga ke? Kalau dah ambil ni tak boleh lah nak ambil wafer yang ada aiskrim pula. Nanti banyak sangat aiskrim. Tak habis nanti. Aiskrim yang tu. Ini kita nak ambil aiskrim yang ni. Nanti boleh lah letak dekat wafer. Boleh? Tak ambil wafer biasa je tapi pakai aiskrim. Boleh? Kakak nak. Boleh pilih aiskrim ke? Boleh. Boleh pilih aiskrim. Ya. Terima kasih. Bagi kakak satu. Tak ada biar. Apa usah satu? Berapa RM50. Betul? RM50. SQM? Ya. Kosong? Kalau kosih satu. Kena ambil ambar. Lagi banyak semayang tu. Saya kaya. Tak cuba cari. Awak terlupa tak ada baju tu tau. Tempat ni tak ada orang guys. Tapi tempat ni lawa. Tempat ni tak ada orang. So yeah, kita orang je. Tengok lawa. Lawa guys. Nak korang Mak go. Aduh. Ais krim dia besar. Mama sedap lah. Buka sikit air. So kita dah siap makan. Tada. So kita dah nak pergi Mr. Dollar pula. Jom. Dah, seronoklah kakak angkat. Seronoklah dia, kakak dia angkat dia. Baik. Nanti awak jumpa lagi. Kakak, kena orang sikit. Tak nampak dah. Jom. Dah sampai. Nampak tu ada Mr. Dollar kat dalam.
Kita orang dekat mana ni? The the mice. Mama yang lagi gambar budak-budak. Hmm? Apa tu? Entah. Empty club. Empty club. Lawannya tangga dia. Wah, lawannya tangga. Kat mana bang? Eric, Eric mana? Tak tahu. Ha? Adik hilang? Ha? Kaya? Kaya? Are you sure? Mana? Mana? Adik kaya. Ya ke? Bukan adik orang ke tu? Bukan. Bukan, itu adik siapa? Adik air. Iya. Tapi bukan awak punya. Tolong Mama cari barang warna pink ya. Aire pun ambil 5 barang warna pink. Tolong Mama cari ya. Aire nak warna hijau tak boleh? Tak boleh warna pink. Tolong Mama. Tolong Mama cari warna pink. Iris. Warna pink 5 barang. Okey. Lapik pinggan Mak. Mak ni buka. Hai, tengok barang-barang lain lah. Jom. Warna pink ya. Ya, warna pink. 5 barang. Cepat. Aire cepat. Aire cari. Barang warna pink. Ini itu merah. Apa? 5 barang warna pink. Wala, tak payah mahal. 5 barang warna pink. 5 barang warna pink. Awak nak dalam petak ais. 5 barang warna pink. Nak tukar makan ni ke? Tak. Masam. Jom. Kita cari barang warna pink sayang. Mana? Kita pergi belakang. Kita pergi belakang sekali sana. Kak ayah. Ikut ayah. Ikut ayah. Ikut ayah cepat. Wih. Mama dah jumpa. Haa, Mama dah jumpa. Mama dah jumpa satu barang. Tengok ni, Mama dah jumpa satu barang warna pink. Cepat. Mama, mana warna pink? Haa, Mama dah jumpa. Mama dah jumpa. Mama dah jumpa. Yang ni nak Mama belum jumpa. Ambil dia RM4.5 dah. RM4.5. Mama ni warna pink ya? Tak. Belakang ni warna hijau. Hijau ke pink? Okey. Ni yang baru, ni yang baru. Mama. Ya. Nah. Macam kalau ada mix and match. Ha. Apa dia ambil tu tak? Boleh. Yang macam ambil. Tak kisah jadinya warna pink. Kenapa dia balik? Mama cakap 5 barang. Ha. Ya. Yeah. Betul. Ayah buat satu barang aku pun. Okey. Dah jadi 2 barang. Mama tengok mai. Tak nak. Tak nak. Tak nak. Kat rumah ada belambak lambak. Nah, tak payah. Ni. Warna pink. And then ini pun ini. Ini pun warna pink. Okey, kita ada 2 barang. Tisu. Nak cari tisu basah. Tisu basah kurang. Anak lain tisu ni Mama dah ambil tisu dah. Tak payah tisu dah. Tisu basah. Eh? Tisu basah. Ni Mama. Ah, ni lah. Ah, Mama kita ambil tisu basah. Basah. Ni. Kita dah jom. Scrubbing kaki guys. Scrub, scrub. Laundry bag. Tumel. RM2. Hand wash dah nak habis guys.
Ini macam best. Ambil ni satu. Hand wash. Ke? Eh, kita pakai yang refill punya. Ah, ni refill. Sakura. Antibacterial. Ha, Marcella. Ni refill. Rose water. Inilah. Senang refill. Apa benda macam menarik. Kakak ni. Ya, wah, banyaknya barang. Ya. Tisu. Ini tisu kering, ni tisu basah. Mama perlu nak letak dalam kereta. Ni cik small. Warna apa tu? Warna kuning dengan merah. Dengan pink. Pink dengan kuning. Ya? Dengan merah. Dengan merah. Bandai. Jom. Ada hitam ya? Okey, okay, jom, jom. Jom. Mama, air tak ya? Habis tergoda. Biar dulu. Biar, Ariel. Biar kat situ, buat kat situ. Kita cari barang, kita letak sana. Okey? Ariel. Ni, Mama nama warna pink. Warna apa tu? Dua-dua. Air tukar dua ya. Haa, ambil dua. Nanti kau singa Ariel. Satu ya? Satu. Eh, satu dah lah. Dua dah lah. Tapi kakak ngain dah. Kakak ngain dah ada dah kat dalam tu. Diorang punya lain. Dah letak dalam bakul cepat. Air kopi naik. Iya betul. Tak cepat. Tak ada bakul. Oh, bye-bye. Jom, dia jumpa apa bang? Ni. Dua lima ringgit. Jom. Dua. Dua lima ringgit guys. Tada. Mama dah lupa. Wah, makanan lagi. Dah cukup cukup. Dah. Hari punya dah settle lah. Hari punya dah settle, mama punya dah settle. Yap. Ni mama punya. Ni mama punya. Ini pun mama punya. Ni apa? Mini blok. Ye ye mana dolar 25 ringgit. Mama. 25 ringgit bolehlah dua. Ya. Yeah. Nah, tolong letak kat mama. Pada saya dah. Itu topi. Mama makanan dah ke? Dah. Mama ada lagi. Bayar. Tak naklah, mama tak nak dah. Mentak mana yang tu je. Okey. Tapi hari suka yang ni. Hari suka pula dah. Yang tu untuk makan make up lah kan. Ariel suka makan make up. Jom. Ariel nak bagi ke mama make up cantik. Mama dah cantik dah lah. Jom. Mama dah cantik ke belum? Mama dah tengok ni. Ke bawah. Mama aku tengok ke atas. Ke bawah. Yang ni ada tai. Ya ke? Tak nak lah. Kotor lah. Jom. Tipu je ya. Oh ya. Yeah. Jom. Letak letak. Dah dah. Sudah. Mak punya hunting dah sudah. Dah. Alright. Erik. Dah wangan dah ye. Dah wangan dah. Kak ni. Dia tengah cari makanan dia. Kak ni ni. Erik. Ni bukan warna pink. Muka ada senyum buat. Ni warna maroon. Akan kena nak dia ambil. Kalau nak ambil letak bawah. Dah gaduh, dah gaduh. Apa dia? Mana? Di mana? Nak buat sepah lagi? Tak. Ambil lah. Warna pink kan tu? Ya, warna pink. Dalam ni lain. Okey. Lagi dengan gajah. Dah ya? Cukup. Kakak punya mana? Ya, kakak. Ha. Kakak mana? Tengok dia. Tengok. Semua berani lah. Jadi bercampur-campur lah. Okay. Ada tulis mix. Kakak tahu ke ni apa? Ayam yang ambil. Oh, ayam yang ambil. Okey dah. Kakak cepatlah kakak. Ni nak makan lagi lapar ni. Ya? Ayah asyik nak ke tanah. Nak ke tanah. Cepat. Dah lain.
Ariel, sini. Okey. Sana sikit, sana sikit. Mama tak nampak. Okey, sini sini. Kakak punya. Jom, jom, jom. Kecil je, kecil je. Okey, jom. Jom, jom, bayar, bayar, bayar. Ya ke? Itu. Ha? Lain, ya, Ain. Ada apa? Jom. Nanti orang kantor hidangnya. Jom. Ayah! Spray pink. Apa tu, Ain? Akak dua je barang yang RM2. Akak empat barang RM2. Ain, satu barang RM5. Okey. Ain tak tahu berapa. Okey. Ain kakak. Ain. Ha? Banyak pin. Banyak pin. Sinilah. Nenek mau takat gambar. Sini, sini. Nak takat gambar, sini. Cepat. Satu, dua. Takat dengan air cepat. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Okey. Satu, dua. Satu, dua. Apa tu? Elan. Jalan ni kereta. Prrrr. Adik pandang mama. Benda kamu kita dolar ni main dengan RM2 je. Ha, murah kan? Murah. Satu RM2. Ada RM2 tu satu set. Lagi temu. Wah. Ain tepi ain ain nak letak barang. Sudah settle banyak barang tapi still actually tadi 100 je lah tu orang tambah barang nak juga 150 and then now Adi tengah ambil iya ke now Adi tengah ambil hotdog kat belakang nak cukupkan RM150 situ. So, jom kita balik nanti nak tunjuk apa barang yang nak beli. So now bye. Korek apa kakak? Ha? Kakak korek apa tu? semua barang warna pink. Tahan apa? Eh, kalau ia punya ada. Ia mana? Yo. Kita jom, jom. Aduh. Eh, mana resit? Terima kasih korang sebab tengok video ni sampai habis. And yep, kalau korang tak subscribe lagi, nak minta tolong korang subscribe and follow IG Ina and like Ina punya video as well. Comment lah kalau korang nak komen, okay? Bye. Muah-muah-muah.